Papa pun semula ya ni. Cuma nak spesial bak sekali ni. Oza, kita nak spesial sini. Nanti lah mata kaya kita mata lah tu boom. Jiwa ki. Dan hukum kaya boom. Mereka yang tham tham tu kecil tu ya. Ayayayayayay, tempat lah tak ada muka muka. Ini apa nama? Pupu ide dan sekarang baik tu. Mungkin lah ni. Pupu apa aja? At, apa ni Elizabeth tahu ni? Pupu, pupu apa aja? Yes. Tahu uli ni apa tu Elizabeth ni? Basketball, the animal. I'm going to go to the house. Oh,